B. Four. Ball. C. Four. Cat. D. Four. Dog. E. Four. Elephant. F. Four. Fish. Four. G. Goat. H. Four. Helicopter. Four. I. Ice cream. J. Four. Jet. Four. Kite. Four. L. Lion. Four. M. Monkey. N. Four. Nose. Four. O. Orange. P. Four. Pencil. Q. Queen. Four. Rabbit. S. Four. Sun. T. Four. Truck. U. Four. Umbrella. V. Four. Van. Four. Watermelon. X. Four. X-ray. Four. Y. Yo-yo. Z. Four. Zebra.